안녕하세요. 안녕하세요. 제르먼디어입니다. 저는 말레이시아 가수입니다. 하이, 나무사이디오. 사이몬 보탕 penyanyi Malaysia dan membawakan lagu Korea. Jangan lupa saksikan temu bawa santai Budi bersama dia di Austin Chase The Gardens dan lihat ke semua episod di channel Budi dan jangan lupa subscribe. Cun, kita tak nak serius-serius. Soalan-soalan kita bukan soalan tu. Dia dah minat menyanyi dari kecil lagi. Dan kalau nak tahu, ni benda yang dia tak reveal ke orang. Dia mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Austin Chase kerana sudi menaja kita orang makan-makan. Kita orang sponsor makan-makan tu. Ice Blended Mocha yang dikisar dengan ais dan juga of course kopi mocha. Daripada hari ni dia memilih dark chocolate hot drink sebab dia sendiri actually tak minum sejuk kan? Sejuk. Jaga suara.